garam di laut asam darat. Anda sedang menyaksikan 666. Rumah kerajaan universiti dijadikan markas untuk kegiatan ponting secara berjemaah akibat ketagihan melayani media sosial. Baru-baru ini, hoax ponting dilancarkan oleh bahagian hal ehwal murid bagi menangkap pelajar-pelajar yang selalu ponting. Okey, sekarang kita akan bergerak kepada satu bilik ini. Saya dapat info daripada pelajar-pelajar bahawa ada ramai student yang ponting dalam bilik ini. Jom. Rambut perang ni. Abang buat apa lah? Dia baru senang tu lah. Abang dah lama nak buat kerja dalam sini? Saya sebenarnya baru je kawan saya yang ajak. Tapi dia lah buat semua ni. Tak maaf lah cik. Saya tak buat lah benda-benda macam ni. Abang selalu buat kerja ni? Duk tengok benda sosial ni? Kalau saya dan kawan saya ni lebih 20 jam kadang kami tidur 3 jam lah. Lama tu lah abang. Biasanya abang tengok apa kat media sosial ni? Duk scroll TikTok gitu lah. Kita tak buat apa lah, memang scroll TikTok lah. Kita tak pergi kelas pun, macam TikTok ni lah. Dah abang. Takkan tak scroll pun perempuan, cikaru ke tak? Eh dah abang, saya scroll Quran. Oh Alhamdulillah. Boleh saya tanya sikit bang? Yelah. Abang ni umur berapa ya? Dia dah tua dah dalam 13 tahun. 13 tahun tua? Saya 20. Saya nak tanyalah, macam mana abang boleh kenal kawan-kawan yang ponting ni? Kawan yang ponting? Maksudnya mungkin family kot. Saya kenal daripada media sosial. Media sosial? Macam lah jenis saya jumpa. Ada yang ada yang jenis Instagram. Ponting ni lah, benda yang biasa lah. Abang, kalau layari media sosial tu berapa lama? Satu hari? 36 jam. 36 jam satu hari? Sangat terlebih masa lah. Yelah sebab dia tengah layan Unimed Confession dekat X. Unimed Confession. Sekarang ni, abang tengah study media sosial lagi ke? Sebab saya tengok abang ni dah lain macam ni. Agak ketagih juga lah dekat apa nama media sosial. Ketagih eh? Ketagih tak tengah. Sabar macam tu lah. Ketagih media sosial sampai macam Instagram lah sekarang. Sudah banyak. Okey abang, saya gerak dulu. Gerak ya? Hello? Oh, boleh. Tak risau lah. Oh, ya. Bos? Saya nak jumpa customer ni. Customer? Nak buat kamu? Nah, jangan beri kat orang tu. Kantui ni malu kau itu kan. Cukup. Harga dia plastik lah. Dia dari portfolio sih. Diskaun. Murah. Boleh lah,
suspicious. Eish, apa kes-kes ni? QR ke? Lai. Cepat. Aku kaya. Malam ni kita pergi minum. Kau buat apa ni? Eish, saya tak buat apa je. Saya tengah scroll kamu TikTok ni. Kamu benda ni? Oh, hantukkan eh. Tak je. Saya tak buat. Mari ikut saya pergi malam ni. Saya tak bersalah. Kita duduk. Didapati bersalah di atas akta 234 iaitu akta komunikasi media sosial iaitu penyalahan penggunaan media sosial. Boleh dikenakan hukuman penjara selama 1 tahun atau denda sebanyak RM10,000. Hey, bapa aku pulang dari kota. Bapa aku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh aku bawa ke sekolah. Ingat jenayah membawa padah. Dum-da-da-dum. Dum-da-da-dum. Dum-da-da-dum.